Saya tengah mengharungi ni. Ini kat section 18 eh? Section 18. Harungi air, insyaAllah doakan semua selamat. Nervous. Nervous. Bang, Dewan dah lias ni. Saya nervous. Nervous gila. Dewan dah lihat kanan ni. Boleh. Kanan ni. Ya Allah, Tuhan. Section 24 langsung tenggelam. Boleh ke? Kanan. Hati-hati ke? Okay. Dewan Dahlia mana? Dewan Dahlia kat mana? Dewan Dahlia. Dahlia. Tak pakai tu, tak pakai waist tadi. Beli sana yang depan kan? Okay, alhamdulillah kita dah sampai tempat yang ni dah tak banjir tadi, tapi memang banyak rumah yang terjejas lah.